哎，我都啥不敢想都。哎，takut lah. Tak sebab tak nampak jalan ni. Weh, tengok tu. Nazrul. Ada Mary cik dia cik han main tarik lah. Suruh dia tarik. Okey, kita tarik. Okey. Ha dah, ada han. Astaghfirullah, ya Allah. Ikut je. Han tak meh. Aku takut. Mana sini? Lepas sikit. Weh, dah nampak ni. Okey. Ni ada benda. Tak ada. Buka mata cepat. Oh, ada mesti datang kata. Mantap. Ih, geli aku. Kau ambil lah, aku tengah buat gerilak di sini. Ambil. Macam bodoh. Oh, rumah awak ke? Besarnya. Kau rasa aku pakai baju macam ni. Eh, special untuk hang. Ha, kau bukan boyfriend aku pun nak kena makan dalam awak. Lah. So cute. Allah, nak bagi bunga. Datang geli aku. Eh, geli aku kan dah ni. Macam Mimi, bunga tu turun sikit. Aku geli, aku tak tahu kenapa. Cakap aku tutup mata. Malang ni adalah malang yang mana orang yang balik malang, balik malang. Tolong diam boleh tak? Okey, aku diam. Malang ni adalah malang yang mana orang nanti-nantikan, iaitu malam candlelight dinner kita. Yeah. Dan awak pun dah terima bunga daripada saya. Okey. Suka tak suka tak dress I? Suka sangat. Saya sangat betul-betul cute kecewa. Cute tak? Comel tak? Sebab apa saya dah dress sebaik mungkin untuk awak. Untuk kelihatan handsome depan awak. Okey. Tapi then? Saya tak kisah awak berpakaian macam ni. Terima kasih. Ya, yes, sebelum tu saya nak tanya. Cantik tak cantik tak? Cantik sangat. Thank you. Rasa nak ludah. Kenapa nak ludah? Saya pakai elok-elok, awak pakai macam tu tu tak? Hang orang yang pertama aku pakai macam ni. Hang orang yang paling special tau. Eh, awak tahu tak? Saya so, buat semua. Biasa. Eh, aku buat benda ni pun. Kau tahu tak apa-apa. Sebab kena like dinner tau. Patut proper lah sikit. Kau nampak aku pakai proper macam mana? Proper apa? Ni pun pakai ni nak kita punya ni. Save bajet. Kau kata apa? Duit ni habis banyak tau. Bajet yang ada aku pun save bajet. Okay. Dengar ni aku nak cakap something dengan kau ni. Aku nak cakap satu benda untuk kau. Aku nak ucapkan terima kasih dekat kau. Saya kena gelap. Dia panggil Z. Mesti kau order makanan Z kat situ kan? Dengar elok-elok lah ni. Oh, cakap. Okay, okay. Memang tempat ni tak seberapa untuk awak. Betul. Memang tempat ni tak menarik untuk awak. Memang meja ni nampak berkarat untuk awak. Memang kursi ni tak nampak unik untuk awak. Okay. Tapi apa yang awak perlu tahu, iaitu usaha. Betul-betul. Saya nak cakap dekat awak, selain daripada usaha yang awak cakap. Richard, panggil Tina. Tina. Tak tahu. Tina! Tapi kau tahu kau macam siapa? Macam siapa? Macam catering kat hotel tu. Dah, jom kau kita makan. Ini kalau KFC tak sponsor, aku tak tahu nak cakap apa. Okay. Aku dah promo ni. Okay. Oh, ini ya Tina ni. Boleh tolong letakkan di sana. Sangat special. Wow. Saya first time tak layanan KFC macam ni. Harulah. Thank you. Saya letakkan. Eh! Oh, ya, macam-macam awak. Keras jatuh. Eh. Boleh tak saya minta izin awak? Sebab saya nak makan. Tolong nyanyi untuk lagu untuk saya boleh? Ada kerja. Boleh? Saya nak sambil makan. Weh, serius lah kamu makan dari macam tu. Mimi, jom makan. Aku takut dah. Makan tak tenang. Kati anak kaya weti kondendi. Nata tilin perai eledi nendi. ஆதிரந்தன் அஞ்சடி இல்ல திரும்பி கூட பார்க்கவில்லை நாய போல ஆதிரந்தன் வழியில கூட நான் அலைஞ்ச உன் குழந்தை முகத்தை நான் காட்சியில விடிகாலை நான் முடித்து கொண்டேன் உன் குழந்தை முகத்தை நான் காட்சியில விடிகாலைய கூட நான் முடித்து கொண்டேன் என்ன தெய்வ செய்து நம்பு அந்த இருக்குது. Aduh, kalau gelap je nak nyanyi. Dia berkaitan apa lagu ni? Lagu cinta. Dia lagu cinta. Dia pasal apa? Ya, tak gurau je. Takkan pun nak buat gurau lagu ni. Dia pasal apa? Lagu tu pasal apa? Dia apa, dia get back dengan apa, awak dia balik. Bukan nak get back bang, nak putus tu bang. Lagu cinta tu, lagu cinta tu. Aku minta hari tu apa dia? Dandut kan? Okey, itu lagu dandut kan? Bersih. Bukan dandut, tu Hindustan. Itu mana, itu India lah. India lah. Lagu dandut kan? Dia rap sekali. Okey, go.